Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa khabar semua? Selamat tengah hari. Okey, so saya update sikit. Kita punya XRP. Apa status XRP? Okey, so di H1. Okey, pagi tadi saya cuba update. Sepatutnya jadi momentum, belum ada lagi. Okey, saya masih hold the position lah. So hopefully dia menjadi momentum lah dekat sini, insyaAllah. Lepas dia jadi momentum, insyaAllah market akan terbang. Sebab dekat H4 ni pun kita masih nampak daily zone re-entry buy. Kepada mereka yang masih belum, ni nampak ni peluang re-entry buy di H4. Dalam seminggu hanya sekali je berada di dalam zone ni. Okay. So ini ada peluang-peluang tempat terbaik lah untuk kita beli. Okay, so bila dia bergerak, so dia masih akan bergerak ke tempat lebih tinggi, iaitu target kita kalau di H4 itu bergerak, target kita di top BB ni. Ini zone kita untuk kita sell nanti. So kepada mereka yang masih belum beli, masih ada peluang lah, masih ada peluang untuk membelinya. Alright, so hari ni video saya share, ada yang beberapa orang tanya macam mana ni Nizab, saya nak beli dekat, nak beli kripto ni, account dah ada, okay, dah verify, dah depo, tapi nak beli tu tak tahu macam mana. So saya buat a quick tutorial lah untuk kita bagaimana kita nak membeli dia. Okay, first you guys kena launchkan tokenize tu di website. Ni saya tunjuk di website. InsyaAllah nanti saya akan tunjuk untuk buat di phone pula. Okay, saya cubalah eh. Alright, kalau phone tu, sebab kat phone tu kadang-kadang dia tak bagi sebab ada security, dia susah nak buat video dekat situ. Tapi tak apa, saya cuba nanti. So kita buat ikut website dulu eh. So you sign in macam biasa. Okay, sekejap eh, saya sign in dulu. Alright. Okay. Selepas sign in, kepada mereka yang activatekan two-factor authentication. Ha, sebut macam lah. 2F ni kan? 2AF ni, 2FA ni. Dia kena download kena download tu. Ini untuk kita punya security lah, double security lah. Okay, kalau ada lagi bagus, kalau tak nak buat pun tak apa sebenarnya. Tapi saya saja akan buatlah kepada mereka yang IT savvy dan buatlah. Kepada mereka yang tidak IT savvy tu, saya suggest tak apalah dulu. Pastikan password tu ingatlah dengan baik. Okay, so kita kena masukkan nombor dia. Okay, sekejap eh. Sebab dia kena tengok dekat phone lah. Google Authenticator. Ha. 2, tak disebut eh. 277-007. Okay, so dia sentiasa berubah. Okay, so now dekat sini ketika ni nampaknya dia jatuh balik eh. Jatuh balik SRP. Tadi 2.61, sekarang 2.53. It's okay. Okay, bagaimana kita nak membeli eh. Salah satu cara, katalah kita nak membeli produk tu Bitcoin ke Ethereum ke, kita boleh tengok dekat chart dekat sini. Contohnya saya nak beli XRP. Okay, kita tengok chart dia dekat situ. Sebenarnya bila dekat web ni, kita just klik je XRP ni. Nampak tak dia ada buy kat sini? Buy XRP. Okay, ada sell XRP. Okay, so dia ada buy limit, ada market. Macam saya would suggest kalau boleh terus buy at market lah, senang. Tekan yang market ni. Tekan kat market, berapa XRP nak beli? Contoh harga XRP sekarang berharga 2.606. Kalau duit kita, okay, kalau duit kita ada RM100, saya contoh RM100 lah eh, contoh RM100, saya tunjuk kalkulator dulu. Okay, dia ada RM100, okay, RM100, okay, bahagi 2.606. Ini harga dia. So, you just key in the XRP tu dekat sini, 383729. Boleh lah. 38.3729. Lepas tu you akan klik buy dekat sini. Okay, tekan buy saja. Lepas tu dia akan terus buy. Saya tak ada buy lagi sebab saya dah ada account untuk kita membeli. Okay, so that is tempat macam mana cara kita nak buy. Okay, betul. Itu dekat kita punya
website lah. Nanti bila nak jual pula, okey, tekan dekat market ni, just masuk berapa XRP yang you dah ada. Tekan dia, masukkan nombor dan terus tekan sell. Habis position tu. Itu sahaja. Okey. So pertama log in dekat website, terus pergi dekat market dan tekan dekat sini XRP. Dia tekan market ni. Okey. Tekan market, tekan produk apa yang you guys nak beli, tekan XRP contohnya dan tekan buy dekat sini. Kalau boleh jangan ambil yang limit lah, ambil market. Sebab limit ni kita nak queue harga, kat mana harga yang bawah. Sebab apa yang saya dah share ni is a live punya. Apa yang saya share dan juga Cikgu Lan akan share nanti is a live punya market. So itu zone-zone terbaik. Tak kisahlah dia nak pergi kat mana pun. You guys just letak je pada that harga tu. Terus tekan market. Dan masukkan volume dia, berapa yang nak dan terus tekan buy sahaja. Okay? So itu salah satu caralah bagaimana kita nak membeli di tokenize bila kita dah ada setup nanti, insyaAllah. Okay, so good luck. Semoga kita semua berjaya. Dan kita jumpa nanti di update video-video yang akan datang. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.